Pernah ada seorang insan yang hanya hidup dengan satu pegangan, bahwa dia akan memimpin dengan penuh kasih sayang. Kita telah mencapai kemerdekaan. Kemerdekaan yang telah capai. Kita harus kekalkan. Macam mana kita nak kekalkan? Tunku Abdul Rahman, he was a wonderful man who was there standing in there, strong wind and the rain coming in, but a number of them had umbrellas. And he then takes and gives it to a woman who is standing there. It was a natural act. That in itself made an impact on me. Tengku mempunyai banyak aktiviti yang dianjurkan oleh kerajaan. Is key to the perpaduan punya konsep. Umpamanya macam masjid negara. Kan Tengku kata buat stesen kereta api. Orang datang dengan kereta api, penat dan sebagainya, dia boleh guna masjid itu untuk sembahyang dan boleh tidur berehat di situ. Tapi Tengku macam itulah. Dia murah hati. Satu hari tu Tengku dia petang keluar. Makcik tengah tengok TV. TV di belakang tak ada, makcik masuk dah dalam. Engkaulah sana. Tengku tengoklah dari jauh, boleh nampaklah TV tu on. So Tengku tanya Hailah tu, siapa lupa tutup TV? Apa? Ya, Tengku. Apu, siapa tak tutup televisyen? Tapi saya tak bagi tahu Tengku lah, kata Kak Mia. Tengok. Cakaplah, Apu. Tengku pun bukan macam private investigator. Dia nak tahu siapa yang tengok. Who? Tell me who? Dia bukan macam dia cuma tanya siapa lupa tutup TV. Ya, itu saja lah. So, macam dia tak ingat kita macam kerja. Dia ingat kita macam keluarga dia lah. Apu! Apu! Mai! Mai, Sat! Mai ikut kami, Sat! Mai lah! Apu, Mai! Tengok ni apa Tengku beli kat kita. Esok dia keluar beli satu TV. Mai letak kat belakang makcik. Masa dia tahu makcik suka tengok. Pasal mutlak kita tak haru lah, dia jaga kita sampai macam tu. Sekiranya kita semua membiarkan hati dan minda kita dibajai dengan kebaikan, bayangkanlah bangsa progresif bagaimana yang kita mampu wujudkan.